Ada kalanya dalam mendidik anak-anak, ibu bapa secara tidak sengaja berkelakuan pilih kasih dalam memberi kasih sayang atau perhatian. Zahirkan kasih sayang terhadap anak-anak. Jika perlu ditegur, tegurlah dengan kasih sayang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Nurdiyati Zaidi dalam Ringkas 10 Pagi. Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz melahirkan penghargaan kepada petugas hadapan ekonomi menerusi pelancaran buku sulungnya yang bertajuk Weathering the Economic Storm, A Journey Through the Uncharted Waters of COVID-19. Buku itu dilancarkan bersempena dengan sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia. Ia khusus buat semua petugas hadapan ekonomi yang bertungkus lumus berjuang menangani cabaran COVID-19. Antara yang dipaparkan adalah kompilasi nota yang disimpan beliau dan cerapan di sebalik dasar ekonomi responsif yang dilaksana kementerian. Tiga lagi menara telekomunikasi akan dibina di Pulau Bumbum Seporna. Tujuannya memastikan seluruh pulau menerima capaian internet sepenuhnya. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata, setakat ini pulau itu mempunyai 9 menara telekomunikasi. Pembinaan menara baru yang membabitkan Kampung Gelam-Gelam, Kampung Singgah Mata serta Kampung Tabunan perlu disiapkan sebelum akhir tahun depan. Sementara itu, kawalan penguatkuasaan imigresen di pintu masuk utama membabitkan terminal feri kenderaan dan terminal feri antarabangsa Labuan akan diperketatkan ke atas pengembara, terutama bagi bukan penduduk Sabah yang ingin ke negeri itu. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata ia bagi memastikan tiada penyalahgunaan aliran bebas di terminal tersebut. Pada masa sama, bagi memastikan keselamatan pengembara di Sabah dan juga Labuan. Luar negara, Albania berdepan serangan siber yang baharu, kali ini menyasarkan sistem komputer polis kebangsaan. Menurut Kementerian Dalam Negeri, pelakunya merupakan individu sama yang menggodam sistem perkhidmatan kerajaan dan awam di Albania pada Julai lepas. Albania masih berpendirian serangan terbaru itu didalangi oleh Iran. Di Pakistan, Setiausaha Agong Pertubuhan Bangsa Bersatu Antonio Guterres menegaskan Islamabad memerlukan bantuan kewangan segera bagi menangani krisis bencana banjir ketika ini. Beliau berkata demikian selepas mengadakan lawatan 2 hari ke kawasan dilanda banjir, antaranya wilayah Sindh yang paling teruk terjejas. Kehadiran Guterres ditemani Perdana Menteri Pakistan Shehbaz Sharif. Kira-kira 1,391 orang terkorban dengan lebih $30 bilion kerugian dicatat akibat bencana tersebut. Sekian berita yang disunting oleh Ashriq Fahmi Ahmad dari Pusat Berita RTM. Sukma ke-20 16 September ini, 5 hari lagi. Saksikan kegemilangannya hanya di RTM, rakan penyiar rasmi. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.